Alright, transfer update. Congrats untuk Chelsea lah. Nampaknya semakin mengganas. Dah lasak dalam transfer window. Mereka dah confirm signing of Koulibaly. Okay, apa update dan progress transfer Koulibaly? So Koulibaly tu cepat gila tu. Kan dia last 2 weeks aku rasa rumus dia main dah, tapi rumus tu macam tak konkret sangat. Depa lebih kepada Chelsea lebih kepada nak try Matthias De Ligt kan. Tapi Matthias De Ligt sekarang macam dah favorable nak ke Bayern. Jadi aku rasa tak mau terlepas Koulibaly tak banyak bidding war sangat. So dia masuk cepat-cepat Koulibaly, and deal tu terus dapat dalam 3-4 hari settle lah. Tu yang impress aku dengan Tok Boli. Sebab bila hang tengok kan dia selalu update kat Twitter, Tok Boli kat Barcelona, Tok Boli kat Juve. Oi gila dia pergi motor. Tu yang aku impress dengan dia. Hang jarang nak tengok Stan Kroenke. Aku rasa dia duduk kat US tu tak belah-belah, main London sekali-sekala game besar. So Tok Boli ni dia nak cuba nak buat impression lah untuk fan Chelsea. Sebab macam mana Roman Abramovich buat impression dekat fan Chelsea kan. Tok Boli ni dia mula dengan langkah kanan orang kata kan. Bagi aku Koulibaly ni cepat gila. Sebab dia try juga nak cepatkan Rafinha, tapi Rafinha collapse. Tapi Koulibaly ni dia settle cepat gila. Bagi aku signing Koulibaly ni memang bagus lah untuk Chelsea. Mereka hilang Rudiger. Rudiger tu key component untuk bahagian left centre back mereka. Walaupun Koulibaly ni kemungkinannya tak main kat bahagian left centre back, dia kaki kanan, dia akan main di bahagian right centre back. Tapi aku rasa dia adalah leader lah kat bahagian defense. So sekarang ni dah ada Thiago Silva, dah ada Koulibaly. Koulibaly ni memang bagus lah. Kalau ikutkan dia patutnya pindah 4 ke 5 season lepas. Tak apa kenapa dia duduk kat Napoli tu lama sangat. Rumours dia ada lah dengan MU. Kena kait dengan MU. Aku rasa dekat sebelum Sam Maguire tau, almost every season kait dengan MU. Dia memang top centre back lah. Cuma masalah dia bila nego dengan Napoli ni memang susah lah. Presiden dia tu Laurinaitis tu yang tak bagi buka. Daripada dulu orang nak beli Koulibaly ni dia quote 80 juta. Tak boleh kurang langsung. Tak boleh kurang. Aku rasa kalau dia sanggup nak terima 60, aku rasa kelab beli dah. Tapi 80 ni terlalu mahal lah untuk seorang centre back kan, melainkan hang Van Dijk ke. So aku rasa macam tu lah. Aku dalam few season aku 3 atau 4 season aku rate Koulibaly ni bawah sikit je daripada Virgil van Dijk. So dia memang bagus. Walaupun sekarang ni umur dia 31, tapi boleh lah Chelsea dah buktikan Thiago Silva still boleh main lagi. Boleh lah stretch 3 tahun 4 tahun centre back kan. Aku rasa dia sign kontrak lah 4-5 tahun macam tu. So dia boleh lah main sampai umur 34 ke 35. Very good signing untuk Chelsea. Leader at the back, boleh lah nak mentor young player macam Chalobah kan. So very good signing. Transfer fee pun murah, 40 juta euro ataupun 33 juta pound je. Itu aku ada concern sikit kan. Masa Liga habis aku cakap Chelsea ni memang in trouble lah. Susah nak sign 2 centre back dalam satu window. Tapi tengok sekarang ni semua centre back macam kat depa kan. Depa memang buat kerja into centre back kan. Cari depa try Koundé pergi Barcelona, cari orang lain. Jumpa De Ligt nak pergi Bayern, tak apa, cari orang lain lagi. Lepas tu jumpa Koulibaly lah, which is depa kalahkan competition daripada Juve. Sekali lagi Tok boleh buat kerja cepat sebab Juve nak jual De Ligt, nak gantikan Koulibaly. So Chelsea dah siap-siap sambat cepat-cepat. Tapi ada lagi 2 target centre back yang depa nak sign, tak cukup lagi seorang. Nathan Ake dan juga Kimpembe. Update aku rasa Nathan Ake tu lama dah depa dah personal term dah settle lah aku semua. Cuma sekarang ni tengah nego dengan Manchester City lah. Cuma seleknya bila hang beli player akademi hang, bekas akademi hang, jadi kalau tak jadi orang memang kena throw lah. Macam Pogba kena dulu kan apa semua. Tapi Nathan Ake aku telah bila hang tengok balik dengan profil yang lain yang depa link Koulibaly lah, Matthias De Ligt lah, tiba-tiba Ake bagi aku tak rate sangat Ake. Tapi disebabkan dia kaki kiri tu yang aku rasa dia ada niche lah dekat situ lah. Jadi Nathan Ake ni okey kalau hang nak main sebagai squad player atau rotation player, tapi bagi aku dia tak boleh jadi main man. Tapi kalau hang tengok sebelah dia ada Thiago Silva, sebelah dia ada Koulibaly, aku rasa tak ada masalah. Dia boleh collected and boleh selesaikan masalah. Satu lagi Kimpembe ni pun rumus baru kau, tapi sangat-sangat strong. Kimpembe ni dengan PSG dia bukanlah macam player buangan. Aku rasa dia masih dalam program, dalam player penting untuk PSG. In fact yang tak masuk banyak kau list hari tu keluar player yang PSG tak mau bawa tour. Siapa nama tu? Galtier kan. Banyak agak Kurzawa, Julian Draxler, banyak agak kan. Tapi Kimpembe stay dalam plan Galtier. Tapi
Tapi sebab Chelsea ni Tuchel pernah main Kimpembe, jadi dia percaya untuk ambil Kimpembe. Dan kalau Chelsea pusio, aku rasa tak ada masalah daripada dapat. Chelsea ni memang minat betul yang Kimpembe ni, specifically Tuchel lah. Dulu coach dia 6 Januari lagi bila kita dengar rumours yang Rudiger ni nak tinggalkan Chelsea, masa tu tak decide lagi nak masuk Real Madrid ke apa, sama ada Bayern ke apa. Tuchel memang pilih Kimpembe sebagai salah seorang pengganti dia. Masalah dia masa tu PSG tak mau jual Kimpembe ni. Sebab Kimpembe adalah starter center back untuk France. Dia main dengan partner dengan Varane kan. Lepas tu takkan nak jual starter untuk France, starter untuk capital France PSG. So tiba-tiba takkan nak jual kan. Tapi development season ni tiba-tiba lah PSG nak sign Skriniar. So bila sign Skriniar tu dia akan partner dengan Marquinhos lah. Takkan nak best Marquinhos namanya captain. So sekarang ni buka satu slot lah yang available iaitu Kimpembe. Kalau Tuchel dengar ni dia memang syok sangat available. Dia pun tengah cari. Tapi harga dia tak murah. Nak kata dalam 50 ke 55 juta euro macam tu. Aku rasa Chelsea ada duit untuk seal transfer ni. Tapi aku terkejut lah. Even Koulibaly dah sign, Ake dah dekat, tapi dia pun nak sign seorang lagi, Kimpembe. So memang tu adalah statement signing lah. Ada basically 4 top centre back. Ake tak top sangat tapi ada 4. Ake tak top sangat. Yalah, compare dengan Thiago Silva semua. Tapi 4 solid defender lah. Memang terkejut. Dia sebab aku puji Tuchel yang ni adalah dia tahu, dia identify masalah dia season ni kat transfer window macam mana, sebab dia tahu dia bakal hilang Azpilicueta, Christensen, Alonso, banyak lah. Jadi dia memang kena cari berganti dekat back tu. Memang dia tampung-tampung betul ya. Tapi ada satu player, Levi Conwell, dia punya ni kan, dia punya budak muda tu bagus, dia kata memang antara salah satu star late under 20 sekarang. Tapi dia pun akan jual Arsenal, cuba nak try Arsenal dengan, tak silap aku, Nottingham Forest ke apa, Southampton. So bila tengok Tuchel tak mau bawa naik player academy, mungkin akan rasa ada certain fan Chelsea akan rasa ralat sikit lah tu. Okay, seorang ni satu transfer yang Chelsea dah finalize adalah Raheem Sterling. Few days lah sebelum Koulibaly. So apa yang aku suka pasal transfer dealing Chelsea ni, awal transfer window tu slow lah, sebab dia tak settlekan masalah Lukaku lagi. Dia yang complicated lah, nak kena bagi loan kat Inter je. Tapi discuss lama. So after that transfer memang laju lah. And then transfer yang aku respect sangat Sterling dan Koulibaly ni adalah mereka cepat-cepat complete masa pre-season. Sebelum start pre-season. Betul. Kayaknya teammate semua dah fly dah PUS. Florida kot tak silap. Tapi Sterling dengan Koulibaly ni as soon as sign terus depa hantar private jet PUS. Tu nampak betapa seriusnya Tuchel dengan tak boleh nak player ni masuk dalam pre-season camp supaya mereka boleh adapt dengan tactical lah. So aku rasa good move lah daripada Chelsea. Betul. So talking about Chelsea, another target yang mereka terlepas aku rasa Gnabry. Sebab selepas mereka fail untuk sign Rafinha, mereka target Gnabry. Tapi ada laporan lah daripada Sky Sport Germany kata Gnabry ni breakthrough hari ni nak sign kontrak dengan Bayern Munich. So Arsenal ke yang mengharap, Man City Arsenal ke, tak ada harapan pun. Real Madrid ke. So rasanya dia akan stay lah. Dia akan stay dengan Bayern Munich. Alright, so Rafinha, update Rafinha dah confirm lah dengan Barcelona. Jangan tanya aku lah, Barca hari ni final kita cakap pasal Rafinha lah. Lepas ni tak ada lah. Tak, jangan tanya aku lah, Barcelona dapat duit banyak. Mana sign Rafinha. Sebab masalahnya awal-awal season itu mereka kata kalau Ousmane Dembele sign kontrak baru, mereka takkan sign Rafinha. Kalau mereka sign Rafinha, mereka takkan sign Ousmane Dembele. Tapi masalahnya sekarang dua-dua sign kontrak baru. So sangat-sangat terkejut lah. Rafinha memang kita tahu dia nak pergi Barcelona. So semua team dia reject. Arsenal dia reject, Chelsea dia reject. So dia memang nak pergi Barcelona. And dia senyum lebar lah tengok pakai baju Barcelona. Bagi aku good signing lah untuk Barca. Tapi the hype tu aku tak faham kenapa dia hype sangat transfer daripada dia. Tak ada lah macam dia impressive winger, tapi tak ada lah high profile sangat pun. Sepatutnya Sterling yang transfer tu lagi hot. Tapi tu sekarang dia dekat Barcelona and good luck kat dia. Good luck kalau ada tak silap aku Deco cakap macam something like Chelsea is a Finnish club lah. Macam aku, kau ajak je lah kan. Barca tu aku rasa lagi 3-4 tahun memang ada masalah duit. So hang kata Chelsea Finnish club, aku tak faham lah. Tapi aku rasa orang yang main peranan penting dalam transfer Rafinha ni adalah Deco lah. Jarang aku nak nampak agent betul-betul support player dia macam ni.
selalunya agent nak close deal lah sebab dia ambil commission. Betul. Dia Chelsea ni dah on table lah, tapi Deco kata tunggu sat. Lepas tu dia pergi sembang dengan Barca, tak ada duit, sembang sampai 4-5 kali buat sampai jadi. So Deco main peranan penting lah yang buat Rafinha sabak. And Barca pun aku rasa Barca tangguh dulu deal Lewandowski. Sebab itulah dia pun boleh sign Rafinha dulu. Yalah kalau dok kan dia pun nak kena complete signing oleh Lewandowski kan, kena complete jual De Jong kan. So sekarang ni dia pun letak kat Rafinha sebab yalah Barca kata memang tak boleh ni, Leeds memang Leeds tahu Chelsea nak beli dia. So memang Barca tak ada bargaining power. So kena agak bayar 75 juta euro. So end up dapat lah. And then seorang lagi Ousmane Dembele. Ousmane Dembele punya situation, dia sign kontrak, Barca offer 2 tahun je short term kontrak, tapi dia ambil pay cut. Gaji dia daripada dekat 300 ke 250 macam tu, jadi 115k seminggu je. Beza punya. Terkejut ke Barca makan nasi ayam, makan nasi bujang. Lah. Barca sign 2 winger, terkejut ke, tapi ni ada impact untuk Memphis Depay lah. So disebabkan Barca sign kedua-dua winger ni, Memphis Depay available. Tapi Depay dia reject Spurs, tapi Barca nak guna Depay untuk masukkan deal untuk dapatkan Jules Koundé. Okay, so cakap pasal Barca, masalah kewangan, situasi Frenkie de Jong. Frenkie de Jong aku rasa panjang gila dia punya transfer. Frenkie de Jong ni baru-baru ni dia cakap memang dia tak ada niat pun nak pindah pada Barca. Dia in fact lepas lawan Netherlands tu dia kata I'm in the biggest club in the world right now, so kenapa dia nak pindah. Dekat dia pun dia rasa dia bukan dia yang bawa masalah financial dekat Barcelona, bukan salah dia kata. So dia tak ada intention lah. Dia punya agent lah cakap banyak, bukan dia, biasalah tu kan. Agent dia kata memang Frenkie de Jong tak ada intention pun nak pindah. Deal dengan Manchester, dengan United, dengan Barcelona memang aku rasa 90% dah complete. Dia pun dah ada initial fee, add-ons tu mungkin tengah duk sembang-sembang lagi, tapi bab player tu dia pun tak settle lagi. Aku rasa Frenkie de Jong in the end akan stay ke Barca sampai habis. Yalah, aku baca berita hari ni. Sebab dia memang nak stay, macam mana? Aku baca berita hari ni, berita yang latest lah. Frenkie de Jong dia nak stay. Tapi MU of course lah, Ten Hag nak dia masuk MU. Barca nak dia stay kalau dia nak terima pay cut. Agent de Jong tak mau discuss dengan Barca untuk pasal pay cut ni. And then surat khabar tu lah, aku tak tahu nama apa, surat khabar yang base kat Spain kata kalau Frenkie de Jong stay kat Barca dan tak terima pay cut, Barcelona akan kena macam financial fair play. Akan short dalam 30 ke 35 juta pound, 35 juta euro yang tu. So satu amount yang tinggi juga. So aku rasa kalau De Jong dia nak stay, dia kena buat pengorbanan sikit lah. Sebab MU offer gaji dia 250k seminggu, 250 pound seminggu lah. Barca gaji dia dekat Barca lebih tinggi daripada MU. So dekat MU kalau MU offer tinggi, MU offer rendah pada Barca hang sanggup nak pi. So hang discuss lah dengan Barca kalau hang nak stay. Masalahnya Barca nak kurang sampai jadi 1 lebih. Dia tak mau. Itulah sebelum ni sebelum PKP, masa PKP tu, masa Barca minta dia buat pay cut tu, Barca janji lepas pay cut ni the next PKP lepas PKP tu depa akan naikkan wage dia apa semua. Tapi masalahnya sekarang ni dah lepas PKP dah, tapi still depa nak cut wage dia lagi. Barca untuk hutang dia dalam 17 juta pound. Lepas tu hang nak cut lagi wage dia, memang member koyak ah. Janji dah. Janji dah. Lepas tu ni janji lain. Itu tu yang dia rasa bukan dia yang bawa masalah financial dekat Barca. Tu orang kerja orang lain. Okay, next a little bit good news untuk Man United, transfer yang ada progress lah. Lisandro Martinez. Lisandro Martinez aku rasa akan confirm pergi Manchester United. Arsenal memang terlepas dah. Satu sebab aku rasa Ten Hag punya pool lah dah biasa main dengan dia. Dia punya profile memang cun. Kalau dia main sebagai defensive midfielder ataupun left back, aku tak rasa dia akan main left back sebab ada Malaysia, ada Luke Shaw, ada Teles. So mungkin dia akan main center midfield, defensive midfield. Center back aku tak rasa dia akan main sebab dia terlalu rendah. Good code lah untuk Manchester United. Aku tengok dekat social media ada seorang tu reporter daripada Holland kata dia sebenarnya almost completed dah. Dia kata kalau tak complete hari ni akan complete dalam 48 hours lah macam tu. Ajax willing untuk reduce the transfer price sebab Lisandro Martinez ni dia minta Ajax buka laluan untuk dia masuk ke MU sebab harga pun dah tinggi lah. So finally Ajax agree. So aku rasa personal term memang senang sangat nak agree. Dia nak pergi ke Premier League, gaji pun tak mahal sangat. So aku rasa dalam 48 hours lah, minggu ni juga transfer ni akan conclude lah. So Lisandro Martinez sebab Ajax dah start cari pengganti dia dah. Seorang player yang profile sama macam dia, tak silap aku
Ruslan Malinovsky or something like that, player Ukraine. Dia main left back untuk Ukraine. Disebabkan dia main left back lah, Zinchenko main midfield untuk Ukraine. And dia profile lebih kurang sama macam Lisandro Martinez. And nanti apa yang lawak dah, Arsenal bertarget kawan tu. Memang Arsenal tengah target kawan tu, tapi hang turn off sikit lah. Hang target Lisandro Martinez, tiba-tiba dapat dia tu kan. Yalah, so macam kalau Zinchenko okay tak kalau dapat Zinchenko instead of Lisandro, tapi ni target left back Ukraine apa Malivenko Malivenko kiranya dia main dengan Shakhtar kan. Dia main Shakhtar. Profile tu sama dengan Lisandro Martinez lah. Nampak lah Arsenal nak profile macam tu. Seorang centre back yang boleh main back kiri ke. Ajax pun nak orang benda yang sama. Dia target player yang sama. Okay, so update pasal Ronaldo tu lah. Dia masalahnya dia kat gaji lah. Tak ramai player, tak banyak team yang boleh bayar gaji dia. In fact, dia kata dia sanggup potong gaji. PSG direct reject. Sekarang ni yang betul-betul strong link pun Bayern Munich. Tapi Bayern Munich secara publicly, secara privately pun cakap mereka tak mau Ronaldo dengan gaji yang sangat-sangat mahal. Kalau mereka dapat offload Lewandowski, memang mungkin mereka boleh dapat. Tapi sekarang ni macam strong link, macam betul-betul dia pernah yang probability yang paling besar lah antara dia stay kat Manchester United ataupun dia pindah ke Chelsea. Chelsea sekarang ni mereka tak reject tau. Mereka tak reject kata kami tak mau Ronaldo. Mereka tak reject. Mereka just tunggu tukar kata okey. Tukar kata okey aku rasa tak boleh fly London balik, fly Manchester pula, sign CR. Aku tahu last week Ten Hag dalam press conference orang tanya pasal Ronaldo tak join ke Bangkok. Dia kata dia nak Ronaldo stay lah. Dia kan Ronaldo kena stay, Ronaldo ada dalam plan dia. Yang tu apa yang Ten Hag kata. Tapi George Mendes ni behind the scene duk push apa orang kata promote lah. Dia buat sales pitch kat kawan ni. And hari ni punya news ada kata Ronaldo ada offer on the table daripada club daripada Arab Saudi lah macam tu. 2 years contract 250 juta. So tak tahu Ronaldo nak accept ke tak. Tapi personally lah aku rasa Ronaldo aku rasa Ronaldo bukanlah takkan accept. Ronaldo rasa dia boleh main lagi dekat top level lah European club football. So mungkin belum masanya. Mungkin bila dia umur dekat 40, bulan ni pun dekat 40 lah. Umur 40 baru dia pergi Arab Saudi lah aku rasa. Okay, so next Arsenal. Arsenal aku kecewa sikit lah dengan transfer Arsenal sebab dia start the window dengan strong. Mengejut strong. Fabio Vieira tiba-tiba masuk. Lepas tu Gabriel Jesus dia signing dah lama. Lepas tu link dengan Rafinha. Lepas dengan Rafinha link dengan Tielemans. Nampaknya Arsenal nak buat apa yang Chelsea buat sebelum ni. Terbalik lah dengan Chelsea. Nampaknya Chelsea tak boleh sign player untuk bawa ke pre-season. And Arsenal nampak nak sign player nak bawa pre-season. Sekarang ni hanya Gabriel Jesus dia top player first 11. Aku tahu dia sign Marquinhos, Fabio Vieira, tapi to be honest lah, yang kami first 11 adalah Gabriel Jesus seorang je yang masuk ke pre-season. So sekarang selepas terciduk dengan Rafinha, apa target Arsenal? Dengan Rafinha tu aku sangat-sangat kecewa. Tapi sekarang ni dia target Lucas Paqueta daripada Lyon. Bagi aku minat gila profile player ni. Tapi dia mostly play dekat number 10 role tau dekat Lyon tu. So macam pelik sikit Arsenal target. Tapi aku baca artikel kata Lucas Paqueta tu Arteta nak convert jadi left center midfielder. Dia punya output memang memang hantar bola banyak kat depan, banyak score goal. In fact dia versatile player. Dia boleh main kat right pun boleh, kiri boleh. In fact false nine pun dia boleh main. So kalau dapat player yang profile macam tu, aku suka Lucas Paqueta. Tapi masa Januari hari tu si Presiden Lyon outlast kod 70, tapi kata dia sanggup terima 55. Cuma aku tak tahu Arsenal ni kalau dengan Rafinha depa 45 itu dekat dengan Leeds. 45 plus kan mana? 50 kan. So kalau Lucas Paqueta 55, kenapa depa tak try terus ya? Kenapa aku tahu Rafinha. Kan Rafinha depa nak 60. Rafinha depa nak bayar berapa kat Leeds? Dah 50. 50 kan? 50. Betul lah. 50. Lepas tu Lucas Paqueta ni dalam 55 euro ke pound, tak pasti. Tapi disebabkan dia nak mainkan Lucas Paqueta ni dekat left center midfielder, Arsenal tengah tengok option lain lah, sebab Tielemans available 25 juta. Yes. Kan 25 juta. Lepas tu sekarang ni dengar rumours kata Tielemans pun dah jual rumah kat Leicester lah apa bagai kan. So tak tahu lah Tielemans nak pergi mana, tapi dah jual rumah maksudnya nak pindah kan. Takutlah beli rumah baru kat Leicester ke, aku tak tahulah. Tapi mostly Arsenal target sangat left center midfielder, Lucas Paqueta, Tielemans, antara dua tu lah aku rasa akan dapat.
salah seorang saja aku tak yakin akan dapat dua-dua. Macam kalau dua-dua tu besar ramai untuk Arsenal kan. Tapi mana antara dua tu aku okey je. Terima. Aku rasa sebab aku rasa bagus dua-dua player. Aku rasa kalau kita link balik storyline ni, Arsenal marquee signing Arsenal target adalah Rafinha. Arsenal willing untuk bayar 50 ke 55. So satu amount yang sangat tinggi lah untuk player yang main kat Leeds lah. Tapi lepas Arsenal miss out on Rafinha, dia kata dia macam ada satu slot dah untuk marquee signing. And aku rasa kalau Arsenal berjaya sign Rafinha, midfield Arsenal untuk main left 8 tu, left number 8 adalah Tielemans lah. Tapi disebabkan Arsenal miss out on Rafinha, ada budget, so sebab tu dia guna untuk dia go for Paqueta. Sebab aku rasa Paqueta dengan Tielemans, Paqueta is a better player lah. Paqueta lebih tinggi, Paqueta boleh main lebih banyak position. Saya cakap tadi lah, false 9, advance 8 semua dia boleh main. Advance 8. Dan aku nampak tu lah, Adam Revos tu lah dekat Arsenal Twitter tu, dia buat chat tu, dia kata kelebihan Paqueta yang ada compare to Tielemans adalah Paqueta ni boleh dribble and carry penalty dia tinggi, dan juga dia rajin pressing lah. Dia rajin pressing. So Tielemans kita tahu lah bila pressing macam mana. Dia jadi macam malah ligan apa semua. So harga dia premium sikit sebab dia adalah Brazilian. So kalau hang tengok balik squad Brazil sekarang ni, memang player Brazil tengah naik sekarang ni. Hang tengok Rafinha walaupun main kat Leeds tapi main first team sebab tu Barca nak beli. And Gabriel Jesus, striker Brazil. Dan Paqueta even main untuk Lyon, dia adalah starter untuk midfield Brazil. So sebab tu kot aku rasa Arsenal target, and sebab tu harga dia premium. And kalau aku Paqueta ni aku willing to go untuk 45, maksimum 50. Lebih pada tu tak payahlah, ambil je Tielemans. Aku rasa, tapi kalau 50 aku rasa tak dapat sebab Aulas kan. Sebab tengoklah sebelum ni deal Arsenal dengan Lyon dengan Aulas ni, Lacazette pun 3 tahun deal baru dapat. Betul. Harga mahal. Tu lepas 55 tu 55 Arsenal beli Lacazette. Lepas tu Hussein Mawar Hussein Mawar sampai kapan tak laku. Sampai member tak laku lah. Lepas tu sekarang ni Paqueta. Awal ni kalau dia duk berkerah lagi, aku rasa Arsenal memang tak dapat. Tunggu lagi 2 tahun tak dapat. Okay, so next link yang bekas player Arsenal iaitu Mesut Ozil. Aku nak bagi update sikit pasal Ozil. Dia baru je terminate kontrak dengan Fenerbahce. Bukan dia terminate, Fenerbahce terminate kontrak dia. Fenerbahce terminate kontrak dia. Tentu lah. Fenerbahce terminate kontrak dia. Lepas tu dia join Istanbul Basaksehir. Kat sini yang nak tunjuk yang Arsenal mungkin buat decision yang betul lah. Pasal terminate kontrak dia tu. And aku tak apa suka lah Ozil ni lepas dia keluar dari Arsenal. Sebab kat social media dia duk buat apa? Dia duk terus cucuk-cucukan. Dia kata Arteta, dia duk tambah api lah. Dia duk tambah api yang kata apa? Believe kata apa? Trust the process. Trust the process. Betul duk buat broken heart lah apa semua. So nampak player dia macam mana. Betul kot aku rasa rumor yang sebelum ni dia dalam squad Arsenal tu duk buat jadi pok lah apa semua. And then kat Fenerbahce pun jadi benda yang sama. Dia bergaduh dengan coach Fenerbahce sebab masalah fitness issue and availability issue lah. Banyak game tak boleh main, tak fit. Sama juga macam kat Arsenal dulu, dia macam selalu MC. So mereka buang kontrak dah. So aku rasa good decision lah. Itulah update sikit. Okay guys, terima kasih sebab tengok video ni. Jangan lupa untuk subscribe channel Jugarawala TV. Tolong kami untuk reach 40k subs sebelum kita ke World Cup nanti. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and peace.